Nani? Pada tahun 2018 di acara IFA di Berlin, Sony telah melancarkan apa yang dianggap ramai ialah salah satu daripada fon kepala dengan ciri pembatalan hingar aktif yang terbaik di pasaran, iaitu Sony WH-1000XM3. Saya sendiri telah membeli fon kepala ini sekitar lebih kurang satu setengah tahun yang lepas. Dan saya menggunakannya sewaktu saya pergi bekerja di luar negara dan sebagainya. Dan bagi saya, ini adalah salah satu daripada gadget-gadget yang saya sendiri beli yang bagi saya rasa sangat berbaloi wang yang dibelanja. 2 tahun kemudian, beberapa minggu yang lalu, Sony telah melancarkan satu lagi fon kepala pembatalan aktif hingar yang dikatakan adalah pengganti kepada WH-1000XM3, iaitu WH-1000XM4. Di mana saya ada di sini. Assalamualaikum, hai, anda bersama saya Nazrin dan ini adalah pandang pertama saya mengenai fon kepala pembatalan hingar aktif terbaru daripada Sony, iaitu WH-1000XM4. Okey, bermula dengan rekaan fon kepala WH-1000XM4 ini, anda boleh lihat bahawa ia tidak terlalu berbeza berbanding dengan model sebelum ini. Malah jika anda teliti betul-betul pun, sebenarnya rekaan fon kepala ni kalau tak pasal label WH-1000XM4 di bahagian sisi kedua-dua belah fon kepala ini, anda pasti tidak tahu bahawa ia adalah model terbaru keluaran Sony. Jadi kalau nak tengok daripada segi rekaan, apa yang membezakan di antara kedua-dua fon kepala XM3 dan juga XM4? Jadi Sony telah mengatakan bahawa dari segi rekaan tidak banyak berubah daripada XM3 kepada XM4. Tapi apa yang mereka katakan mereka ubah ialah rekaan daripada segi headband ni, yang di mana ia sedikit lebih lebar untuk menjadikan pemakaiannya lebih selesa. Dan juga kedapannya berubah daripada bahagian atas kepala kepada bahagian sisi di telinga kiri dan kanan. Jadi bila anda pakai, anda boleh rasakan kedapannya lebih kepada sisi kepala. Dan ini membantu dari segi pembatalan hingar yang pasif sebelum diaktifkan active noise cancelling pada fon kepala ini. Perubahan daripada segi bahan yang digunakan juga bukan saja membuatkan earpad dan juga headband ni rasa lebih lembut, tapi juga pada hemat saya, setelah saya menggunakan fon kepala ini selama sehari, dia mengurangkan peluh yang akan keluar daripada jika anda menggunakan fon kepala ini untuk satu jangka masa yang lama. Akhirnya saya boleh cakap dari segi keselesaan, XM4 sedikit lebih selesa dan kurang berpeluh apabila anda menggunakannya berbanding dengan XM3. Beralih kepada rekaan lain fon kepala ini, anda boleh lihat di sini ada butang kuasa dan juga butang custom. So pada XM3, butang custom ni dulu jadi sebenarnya untuk butang noise cancelling ataupun ambient sound control, ciri ambient sound control fon kepala ni. Sekarang telah diubah menjadi custom kerana XM4 kini hadir dengan pembantu digital Google Assistant ataupun Amazon Alexa, bergantung kepada mana yang anda nak guna. Manakala pengecasannya pula menggunakan USB Type-C sama pada model sebelum ini di bahagian kanan. Jika anda biasa menggunakan fon WH-1000XM3, ciri-ciri lain macam panel sesentuh di sini adalah sama. Anda boleh swipe ke atas untuk meningkatkan bunyi audio, swipe ke bawah untuk merendahkan bunyi audio, ke kanan di sini, ke kanan sini untuk skip ke depan dan skip ke belakang untuk skip ke belakang. Dari segi kualiti audio, WH-1000XM4 ini pada pendapat saya tidak jauh bezanya berbanding dengan WH-1000XM3. Walaupun begitu, Sony sendiri cakap mereka telah mengubah ciri penaik tarafan audio, di mana mereka boleh upscale audio daripada MP3 biasa untuk menjadi lebih dekat kepada high-res audio menggunakan DCHX pada WH-1000XM3. Tapi pada WH-1000XM4 pula ia menggunakan ciri DC Extreme. Bagi saya, kualiti audio kedua-dua fon kepala ini lebih kurang sama. Mungkin tahap bass dia sedikit lebih baik daripada model sebelum ini. Tapi walaupun begitu, sama seperti fon-fon kepala Sony atau fon telinga Sony yang lain, anda boleh menggunakan headphones app untuk mengubah suai tahap audio mengikut kesukaan anda. Anda nak lebih bass atau lebih treble, itu ikut kesukaan anda. Okey, bercakap pula tentang aplikasi headphones, sama seperti fon-fon kepala Sony yang lain, anda perlu menguat turun aplikasi Sony Headphones daripada Google Play Store ataupun Apple App Store untuk menyambungkan fon kepala ni
buat pertama kali dan juga untuk mengubah suai ciri-ciri yang terdapat pada phone kepala ini. Jadi, apa perbezaan yang paling utama yang saya boleh ceritakan mengenai XM4 berbanding dengan XM3? Well, yang paling dua ciri bagi saya yang paling utama ialah speak to talk dan juga take off to power off. So, speak to talk. Katakan anda sedang mendengar lagu, tiba-tiba ada orang sedang bercakap dengan anda. Kalau gunakan XM3, anda perlu pause dulu audio tu sebelum anda boleh bercakap dengan dia ataupun take off the headphones. Tapi dengan XM4 ini, anda hanya perlu bercakap kerana microphone array di dalam XM4 ni dah dinaiktarafkan supaya dia boleh mendengar suara anda dan dia akan pause sendiri audio yang anda sedang dengar dan juga ciri noise cancelling dan menggunakan array microphone yang sama untuk menangkap audio percakapan daripada daripada orang yang sedang bercakap dengan anda, dan anda boleh mendengar percakapan tersebut seperti anda sendiri sedang tak guna pun headphone tu. Memang bila anda dengar orang tu bercakap depan anda, memang sangat clear. Dan kemudiannya apabila anda sudah bercakap, anda sudah berhenti bercakap dengan dia, beberapa saat kemudian bunyi audio daripada phone anda, anda sedang dengar lagu atau apa-apa, ia akan kembali dimainkan secara automatik tanpa anda perlu melakukan apa-apa. Satu lagi ciri bagi saya yang sangat menarik ialah apabila anda memakai dan anda membuka macam ni, ada dua option. Sama ada lagu tu akan pause ataupun anda boleh tutup terus phone kepala ini untuk menjimatkan bateri. Bagi saya, saya tak perlu sangat kesalahan pasal jimat bateri, pasal Sony kata phone kepala ni boleh bertahan selama 30 jam dengan satu pengecasan penuh. Tapi mungkin anda memang betul-betul nak jimat bateri, anda malas nak mengecas, anda ada option tu. Jadi satu lagi ciri menarik yang hadir pada WH-1000XM4 ini ialah tambatan kepada dua peranti sekaligus. Apa yang saya masukkan di sini ialah apabila phone kepala ni dipasang, anda boleh menyambungkan phone kepala ini kepada peranti pintar dan juga komputer dan juga laptop atau komputer anda sekaligus. Tapi ini bukanlah dimasukkan anda boleh memainkan audio daripada kedua-dua sumber ini sekaligus. Apa yang dia lakukan ialah jika ia mendapati anda sedang memainkan audio daripada satu peranti dan anda ingin berubah ke peranti yang lain, apa yang anda perlu buat ialah pause audio pada satu peranti dan juga play audio pada satu lagi peranti yang lain, dan ia akan automatically capture yang anda ingin menukar peranti untuk mendengar peranti yang lain. Kemudiannya yang lebih menarik lagi, katakan macam saya cakap tadi, ada feature speak to talk ataupun take off to turn off kan. Ciri tersebut boleh digunakan pada peranti yang lagi satu juga. Katakan macam anda sedang menonton YouTube pada komputer riba anda, tapi ada orang datang ingin bercakap dengan anda, anda hanya perlu menggunakan ciri yang sama, anda bercakap, audio daripada video yang anda sedang tonton akan di-pause secara automatik. Memang feature tu across all devices, it works like that. Satu lagi feature, kalau anda nak bercakap untuk seketika sahaja, bahagian kanan ni, anda hanya perlu meletakkan tapak tangan anda di sini. Audio yang dimainkan pada headphone ni akan diturunkan serendah yang mungkin, dan ini membenarkan anda bercakap kepada seseorang untuk katakan ya atau tidak ataupun nak order makanan dan sebagainya. Anda lepaskan tangan daripada phone daripada belah kanan ni, audio tersebut akan dimainkan pada audio yang ditetapkan sebelum ni tanpa masalah, secara automatik. Seperti yang saya katakan tadi, Sony berkata bahawa phone kepala ni ada jangka hayat bateri selama 30 jam yang pada tak silap saya agak lebih lama berbanding dengan WH-1000XM3 sebelum ni. Benda ni saya tak boleh nak pastikan lagi pasal lagi saya hanya baru menggunakan phone kepala ni selama 5 ke 6 jam, memang tak ada isu bateri buat masa ni, masih lagi mengatakan fully charged. Saya tak tahu macam mana dah pakai 5-6 jam masih kata fully charged, but itu yang app yang kata. Tapi bagi saya, phone kepala ni, apa yang menarik mengenainya ialah perubahan yang dapat dilihat oleh orang ramai hanyalah dari segi quality of life. Ciri-ciri yang saya cakapkan sebelum ni macam speak to talk, take off to turn off dan sebagainya bukanlah sesuatu yang mesti hadir pada phone-phone kepala pembatalan hingar aktif. Malah saya nak cakapkan bahawa dari segi komponen dalaman, WH-1000XM4 ni masih lagi menggunakan kebanyakannya ada komponen-komponen yang digunakan sebelum ni oleh XM3, iaitu chip noise cancelling QN1 dan sebagainya. Tapi apa yang menyebabkan phone kepala ni bagi saya menarik, jika anda masih lagi belum membeli
phone kepala WH-1000XM3, sekarang anda tanya saya, anda patut membeli XM4 ni terus. Pasal dia punya quality of life changes dia, macam nampak tak begitu besar, tapi bila anda menggunakannya sendiri, macam speak to talk misalnya, dia memang life changing. Saya cakap life changing lah, tapi macam wow, kenapa phone kepala saya sebelum ni tak ada benda macam ni. So kalau anda dalam market untuk membeli sebuah phone kepala premium, saya rasa WH-1000XM4 ini patut menjadi pilihan utama anda. Jadi sekian saja pandang pertama saya mengenai phone kepala terbaru daripada Sony, iaitu Sony WH-1000XM4. Nantikan ulasan kami di Aman setidak lama lagi. Majulah teknologi untuk negara.